Okey. Hari ini soalan saya 1/2 bahagi 1/4. Yang ini bahagi melibatkan pecahan wajar bahagi dengan pecahan wajar. Okey. Sebelum saya nak bincang soalan ni, saya nak tanya soalan yang simple, sangat mudah. 4 bahagi 2. Apa jawapannya? 4 bahagi 2. 2. 2. Okey, biasanya kebanyakannya pelajar dia akan confuse. Sebab mungkin ada cikgu yang kata bila bahagi akan dapat nombor kecil. Kan, contohnya macam ni lah. 4 bahagi 2 akan dapat jawapan kecil. Tapi untuk kes yang ini, 1/2 bahagi 1/4 kita dapat 2. Nampak tak? Setengah istilah tu menyebabkan murid confuse. Pertama sekali, kita tak terangkan apa itu bahagi. Okay, bahagi tak semestinya mengagih sama banyak. Betul tak? Okay, yang pertama bahagi. Biasanya kita ajar agih sama banyak. Itu konsep apa? Bahagi. Kongsi. Kan? Okay, tapi satu lagi, iaitu bahagi melibatkan ukuran. Ataupun dalam istilah dalam bahasa Inggeris, kita panggil measurement. Macam mana yang dikatakan dengan bahagi secara ukuran? Contoh, saya gunakan contoh yang sama, contoh A ni dengan gambar rajah. 1, 2, 3, 4. Contohnya ada 4 biji guli. Tak nak lah guli. 4 biji getah. 4 biji getah. Kalau saya nak bungkus dua-dua. Okey, ini contoh bahagi melibatkan ukuran. Kalau saya nak bungkus dua-dua, berapa bungkus yang saya akan dapat? 1, 2. Dua bungkus. Okey. Untuk soalan pecahan yang ini, 1/2 bahagi 1/4, konsep dia inilah, bahagi secara pengukuran. Contoh, okay. Macam mana 1/2 bahagi 1/4 kita dapat 2? 2 tu sebenarnya apa? Okay, saya wakilkan dengan gambar saja. 1/2. Okay, ini 1/2. Dalam 1/2 ni ada berapa 1/4? Okey, macam mana kita nak tahu ada berapa 1/4? Kita boleh lukis lagi satu bulatan yang sama saiz. Tapi ini 1/4. Wah, dia macam apa? Okey, cuba bandingkan dengan pecahan yang sebelah ni. So, bila kita tengok dalam 1/2 ni ada berapa 1/4? Ada 1 dan ada 2. Sebab itulah 1/2 bahagi 1/4, jawapan dia 2. Oh, maknanya ada 2 bahagian. Ada berapa 1/4? Ada dalam 2. Ada 2 1/4. Itu maksud dia pembahagian melibatkan ukuran. Contohnya dalam setengah kilo gula, kalau kita nak bungkus suku kilo, berapa bungkus kita boleh dapat? Okay. Itu cara dia untuk soalan yang melibatkan pembahagian ukuran. Okey. Ini kalau kita faham. Secara matematiknya macam mana kita mengira dia? Okey. Dalam buku teks, kalau boleh rujuk buku teks tahun 6. Okey. Cara ni saya tak kata salah, tapi salah satu cara juga untuk dapat jawapan. Okey, contohnya dalam buku teks 1/2 bahagi 1/4 bahagi.
Kemudian kita suruh murid hafal. Oh sorry, 1/2 tukar bahagi jadi darab. Lepas tu tukar balik 1/4 jadi 4/1. Ada setengah murid dapat faham, ada setengah murid dia tak faham. Dah bahagi kenapa jadi darab? Itu yang tak faham. Cara lain yang mungkin ada yang lebih faham tapi susah, tapi mungkin ada yang faham. Dan diorang belajar tentang operasi pecahan, mesti samakan penyebut. Okey, ini cara yang lain eh. Maksudnya 1/2 bahagi 1/4. Sama tak penyebut dia? Tak sama penyebut. Ini 1/2, ini 1/4. Samakan penyebut. Macam mana nak samakan penyebut? 2/4. Jadi kita darab 2, darab 2. Okey, dapat 2/4 bahagi 1/4. Kita hanya bahagi sahaja pengangka. 2 bahagi 1, 2. Ini salah satu cara. Okey, lebih faham. Mudah. Faham, cikgu. Kita hanya bahagi pengangka dengan pengangka, kita akan dapat jawapan dia 2. Okey. Okey. Selamat beramal.